yang ajar kita kalau baca selawat kena baca selawat sekali atas keluargaku. Dan supaya solat kita tidak menjadi selawat yang terputus. Apa selawat yang terputus itu? Ulama kata selawat terputus iaitu selawat atas Nabi SAW tanpa menyebutkan keluarga Rasulullah. Kita kena sebut wa alihi, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi. Itu yang sunnah. Macam tu juga kita sebutkan keluarga sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ulama kata makruh kita membaca selawat atas sesiapa selain Nabi sallallahu alaihi wasallam tanpa menyebutkan Rasulullah. Hatta yakni ahlul bait dan sahabat, kita baca selawat atas mereka setelah menyebut nama Rasulullah. Tak boleh macam terus Allahumma salli ala ali Muhammad terus macam tu, macam makruh ulama kata. Yang sunnah kita baca selawat atas keluarga Rasulullah, sahabat Rasulullah yang ikut Rasulullah sekali dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik. Di sini ada satu masalah tentang selawat, iaitu banyak orang tanya, adakah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dapat manfaat oleh selawat kita tak? Banyak orang tanya tentang perkara itu. Adakah selawat kita ni menambahkan apa-apa pahala kepada Rasulullah? Yakni Rasulullah dapat manfaat tak dari selawat kita? Dapat faedah atau tidak? Ada dua pendapat. Wasahih, ada ulama kata Rasulullah SAW tidak mendapatkan apa-apa manfaat atau tidak tambah apa-apa daripada selawat kami. Bahkan selawat itu faedahnya semua untuk kita sahaja. Nabi SAW tidak dapat apa-apa manfaat dari selawat kami. Ini pendapat yang pertama. Kenapa mereka kata begitu? Mereka kata kerana Allah Subhanahu Wa Taala telah memberikan kepada Rasulullah kesempurnaan yang amat cukup, tak ada lebih dari itu. Jadi selawat kita tak boleh tambah lebih dari itu. Dia dah paling tinggi. Macam mana pun selawat kita tak akan sampai kepada kesempurnaan Rasulullah SAW. Jadi Rasulullah SAW sempurna dengan cara yang dah tak ada lebih dari itu, tak ada, habis dengan cara habis sempurna. Sebab itu mereka kata selawat kita manfaatnya kepada kita saja. Kita yang dapat manfaat, dapat pahala, dapat barakat, dapat syafaat Nabi. Nabi tak dapat apa-apa. Tapi pendapat yang lebih sahih, ini satu pendapat ulama juga, tapi pendapat yang lagi tetap dan sahih, iaitu Nabi SAW dapat manfaat juga. Sebab apa? Mereka kata kerana setiap satu kesempurnaan mesti ada lebih darinya sampai tak habis. Tidak habis kesempurnaan itu di sisi Allah. Allah boleh naik Rasulullah lagi. Setiap satu saat sekelip mata Rasulullah SAW naik lagi, naik tingkatnya, naik derajatnya daripada Allah, tidak habis. Sebab itu ulama kata Nabi SAW setiap satu nafas tambah dekatnya daripada Allah, tambah kesempurnaannya, tambah kemuliaannya di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab apa? Sebab juta-juta manusia baca selawat atasnya, juta-juta orang Islam melakukan syariat Islam, salat, puasa, sedekah, zakat,
zikir sebagainya, itu semua akan Rasulullah akan dapat pahala sama macam pahala kita, sebab Rasulullah yang sampaikan agama kepada kita. Cuma ini pendapat yang betul. Nabi SAW dapat manfaat, dapat. Sebab itu Nabi SAW tak ada siapa-siapa boleh jadi seperti Rasulullah. Sebab Nabi SAW dapat salawat daripada juta-juta manusia setiap hari, setiap saat ada orang baca salawat atas Nabi SAW. Cuma ulama kata di sini kita kena jaga adab. Perkara ni bintik. Kita kena jaga adab. Apa adab itu? Jangan kita berhatikan kepada perkara tu. Yakni jangan waktu kita baca selawat, kita niat dalam hati kita, kita nak manfaatkan Rasulullah. Itu tak ada adab. Siapa kita yang nak manfaatkan Rasulullah? Kita kena baca selawat dengan niat manfaatkan diri. Kerana kita pandang diri kita yang kurang. Rasulullah sempurna, tidak perlu selawat kita. Jangan kita baca selawat dengan merasa Rasulullah kena rasa sembunyi kepada kita, so kita selawat atasnya. Macam kita baca doa untuk orang, saya doa untuk kamu, terus rasa minnah itu macam ungkit. Macam ungkit kepada. Jika kita tidak boleh ketika membaca selawat atas Nabi SAW, kita perhatikan kepada perkara itu. Kita waktu baca selawat, kita hadirkan dalam hati kita selawat sebab kita perlu. Kita baca selawat sebab kita perlu Rasulullah SAW syafaat kepada kita, bukan Rasulullah perlu selawat kita. Dan memang betul, perkara itu juga betul. Sebab apakah selawat kita berbanding dengan selawat Allah? Dari sebelum kita dicipta, dari sebelum kita ada di dunia ini, Allah telah membaca selawat atas Nabi SAW. Jadi Rasulullah SAW cukup sangat dengan selawat Allah atasnya. Jadi ini kesimpulan hukum atau adakah, atau kesimpulan jawab, adakah Rasulullah SAW dapat manfaat oleh selawat kita atau tidak? Dia ada dua pendapat. Yang kata tidak dapat manfaat, dia kata Rasulullah tak boleh lebih daripada itu sebab dia memang, yakni mereka ta'zim, agungkan Nabi. Dia kata paling tinggi sampai dah tak ada lebih dari itu. Tapi pendapat yang lagi mu'tamad, yang lagi sahih, iaitu Rasulullah dapat pahala, dapat manfaat juga dari selawat, tapi kita tidak baik berhatikan kepada perkara itu. Faham tu? Nah, lagi satu faedah tentang Nabi dan Rasul. Apa beza antara An-Nabi dan Ar-Rasul? An-Nabi insanun dhakarun hurrun uhiya ilaihi bi syara' liya'mala bihi fi nafsihi. Nabi itu manusia lelaki merdeka, dapat wahyu daripada Allah untuk diri sendiri sahaja, untuk dia beramal dengan wahyu itu. Ini Nabi, manusia lelaki merdeka, bukan hamba abdi, dan dapat wahyu dari Allah untuk dia beramal dengan wahyu itu, bukan untuk sampaikan kepada yang lain. Sebab Nabi Allah Subhanahu Wa Taala mempunyai banyak para anbiya. Yang banyak Nabi itu banyak yang lebih daripada anbiya. Allah tak suruh mereka dakwahlah orang yang lain, ajar. Allah suruh mereka salat, ibadah, tahajud kepada saya, dan turun wahyu kepada dia, turun Jibril turun kepada dia, tapi untuk dia sahaja. Wahyu itu untuk diri dia sahaja. Itu namanya Nabi. Itu namanya Nabi. Yakni wahyu itu untuk diri dia sendiri sahaja. Dia tak masuk campur dengan yang lain. Sebab itu Bani Israel banyak anbiya, Bani Israel banyak Nabi. Tapi Nabi itu dia pinakkan macam pergi atas gunung atau dekat gua, ibadah sampai meninggal di sana. Orang datang minta doa, siapa-siapa yang nak ikut dia ajar. Dia bukan yang apa cakap lah tak boleh, ini syariat untuk saya. Tak.
Siapa-siapa nak ikut, dia bagi. Siapa-siapa nak ajar, dia bagi. Cuma dia tak ada tugas wajib atasnya tabligh. Tabligh itu sampaikan, tak ada. Dia amal dengan diri. Siapa-siapa nak datang, dia ajar keluarga dia, kawan yang dekat-dekat saudara, dia ajarkan. Itu namanya Nabi. Itu namanya Nabi. Kalau Rasul itu maknanya insanun dakarun hurrun uhiya ilaihi bi syara' liyuballighuhu ila ghairihi. Manusia lelaki merdeka dapat wahyu dari Allah untuk menyampaikan wahyu itu kepada manusia yang lain. Ini namanya Rasul. Rasul pangkatnya lagi tinggi daripada Nabi. Nabi dan Rasul itu lagi hebat. Nabi dan Rasul. Dan semua para anbiya dan mursalin, semua para mursalin dahulu, setiap satu Rasul diberi tugas oleh Allah Subhanahu wa ta'ala untuk menyampaikan syariat kepada kaumnya. Macam Nabi Ibrahim kepada An-Namrud dan yang di kawasan sana. Nabi Isa kepada Al-Hawari. Nabi Musa kepada Bani Israel sahaja, kepada Fir'aun. Kepada Fir'aun saja. Lepas Nabi Musa dapat wahyu, Nabi Musa bukan yang bangun depan orang semua dia cakap saya Nabi, tak. Dia turun daripada dapat wahyu, terus pergi istana Fir'aun jumpa dia. Sebab itu tugas dia. Allah turun wahyu kepadanya, sekarang pergi jumpa Fir'aun, dakwah kepadanya. Jadi risalah Musa bermulanya dia pergi kepada Fir'aun. Lepas tu dia kepada Bani Israel sahaja. Itu tugasnya. Sebab itu Nabi Musa minta apa dari Fir'aun? Apa permintaan Nabi Musa sampai yakni berselisih dengan Fir'aun? Dia kata kepada Fir'aun, lepaskanlah Bani Israel, saya nak bawa mereka, kita nak balik kepada Palestin. Sebab negara yang betul untuk Bani Israel. Apa maksud Bani Israel? Yakni keturunan Nabi Yaqub. Keturunan Nabi Yaqub sebenarnya dulu mereka tinggal dekat Palestin. Tempat Nabi Yusuf, Nabi Sulaiman, tempat Nabi Ibrahim alaihissalam. Nabi Ibrahim, Nabi Yaqub. Lepas tu di zaman Nabi Yusuf, di zaman Nabi Yusuf mereka baru bedah Mesir. Nanti lepas lama hidup di Mesir, Nabi Musa dipanggil oleh Allah sebagai Nabi dan Rasul untuk satu tugas. Tugasnya apa? Keluarkan Bani Israel dari Mesir, balikkan mereka kepada Palestin. Tetapi Fir'aun tak bagi. Dia nak hambakan Bani Israel. Dia nak hambakan Bani Israel. Jadi lepas tu jadi kejadian semua. Jadi setiap satu Nabi dia tugasnya terhad. Setiap satu Nabi tugasnya terhad. Kecuali Nabi Muhammad. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak disuruh oleh Allah untuk menyampaikan syariat kepada seluruh manusia. Sebab itu Nabi sallallahu alaihi wasallam orang anak yatim, orang yang di Makkah, dihalau dari Makkah, berang dalam keadaan yang tak aman. Setiap kali di Madinah mereka sahaja kena tengok bila datang satu kabilah nak berang dan nak bunuh Rasulullah dan orang Islam. Tapi Rasulullah SAW dari dalam Madinah dia tulis mesej, dia suruh sahabat tulis, dia hantarkan surat kepada siapa? Kepada Raja Rum. Itu kerajaan paling besar di dunia. Nabi SAW kerajaannya dalam Madinah sahaja, yang ini kecil. Tapi Nabi SAW ada tugas. Nabi SAW bukan pemimpin, dia bukan raja, dia Nabi, dia Rasul, ada tugas. Sebab itu Nabi SAW dari Madinah dia hantar surat kepada raja dunia semua. Nabi-Nabi yang lain tak buat itu. Nabi-Nabi yang lain tak pernah hantar surat kepada raja yang lain, yang negara lain. Tak, tugasnya untuk negara dia, untuk kawasan dia saja. Itu tugas mereka. Nabi SAW luas Rasul dia. Risalah Nabi SAW, mesej Rasulullah SAW luas sangat.
untuk satu dunia, untuk manusia sampai hari kiamat. Sebab itu Nabi SAW hantar surat kepada raja-raja dunia semua, raja di Yaman, raja di Mesir, raja di Habasyah, raja di Rum, raja Persia, semua dapat surat daripada Rasulullah. Dan kebanyakan mereka hormat dan takut. Sebab apa? Di zaman itu tersebar nama Rasulullah SAW, khususnya di sisi ulama Nasrani dan Yahudi. Mereka memang dah sebarkan kabar, iaitu sekarang zaman Nabi akhir zaman. Jadi semua raja lepas dapat surat, ada bahagian raja hormat, cium, simpan macam tu, tapi diam. Kebanyakan mereka tak ikut Rasulullah, tapi hormat, diam, tak jawab. Sebab apa? Mereka takut ini Nabi. Kecuali Raja Persia, dia yang jahat. Persia tu dia ambil mesej, dia kata Muhammad ni hamba-Ku. Orang Arab, dia hina orang Arab dulu. Orang Arab ni hamba aku saja. Dia cakap sama saya macam ni, dia koyak surat Rasulullah. Sahabat itu balik bagi khabar kepada Rasulullah. Rasulullah SAW baca doa atas Raja Persia, hancur kerajaan dia terus, hancur kerajaan dia. Lepas Rasulullah baca doa atas dia, Raja Habasyah cium surat Rasulullah SAW, mulia, dan masuk Islam. Masuk Islam, tapi dia tak jumpa Rasulullah. Rasulullah SAW baca doa untuk kerajaannya. Nabi SAW tak pernah datang menarik orang politik kerajaan mereka, tak pernah. Nabi SAW dia kata, saya nak kamu saja masuk Islam, istiqamah, ikutlah agama Allah, tetaplah jadi raja. Sebab tak mesti kamu jadi Islam keluar jadi miskin, tak. Jadi Islam, jadi raja, jadi pemimpin, jadi semua, tak apa. Kita nak sahaja akidah dan tauhid. Jadi Rasul itu, setiap satu Rasul dihantar kepada kaumnya, kecuali Nabi SAW dihantar kepada seluruh manusia. Akhirnya kita nak terangkan ta'rif ar-Rasul, yang dia kata Nabi SAW atau Rasul, dia insan zakar hur, manusia lelaki merdeka. Manusia apa maksudnya? Yakni bukan hayawan, bukan jin, bukan malaikat. Tidak boleh, tidak ada Rasul daripada malaikat, tidak ada Rasul daripada jin, jin pun tak ada Rasul. Tidak ada Rasul juga daripada binatang sebagainya. Yang kedua, lelaki. Nabi itu mesti lelaki, tidak pernah ada perempuan Nabi. Tidak pernah ada perempuan Nabi, kerana tidak sesuai seorang wanita menjadi Nabi. Tugas Nabi dan Rasul itu berat dan banyak ujian. Tugas Nabi dan Rasul banyak ujian. Ujian para anbiya lagi berat daripada ujian manusia semua. Sebab itu Allah Subhanahu wa ta'ala daripada rahmatnya kepada wanita, Allah tak jadikan yang Nabi. Sebab Allah kesian mereka, biar yang Nabi lelaki sahaja, lelaki sahaja yang jadi Nabi dan Rasul, sebab tugasnya berat. Hatta Sayyidatina Maryam, Sayyidatina Asia, Hawa, ibu Musa, Yuhanda, Sayyidatina Sarah, dan semua perempuan-perempuan yang hebat yang Allah SWT pernah cerita cinta mereka, bukan Nabi. Bukan Nabi, hanya perempuan-perempuan yang salihah. Juga syarat yang ketiga, merdeka. Tidak sesuai menjadi Nabi tapi hamba abdi, dihina, tak boleh. Sebab Nabi ini mesti dimuliakan. Kalau tidak dimuliakan, Allah akan marah. Jadi Allah Subhanahu wa ta'ala kena tolong manusia bagi mereka Nabi yang merdeka, dihormati. Sebab itu setiap Nabi dan Rasul mesti dia daripada keluarga yang paling tinggi di masyarakat waktu itu.
macam Nabi Musa dari keluarga yang paling tinggi. Nabi Isa macam tu, Nabi Zakaria macam tu, Nabi Yahya macam, Nabi Muhammad juga dari keluarga Bani Hashim. Bani Hashim ni keluarga macam nombor 1 daripada Quraisy. Dan semua Nabi-Nabi Allah macam tu. Bukan hanya merdeka sahaja, merdeka dan keluarga yang sangat mulia dan tinggi. Wahakala. Ada soal? Ada siapa nak tanya? Untuk musibah. Ya, inna lillahi juga itu untuk macam apa? Untuk menunjukkan ridha. Inna lillah itu untuk menunjukkan ridha atas takdir Allah Subhanahu wa taala. Dan alhamdulillah ala kulli hal itu untuk menunjukkan sabar kita. Sebab setiap musibah kita perlu dua perkara. Terlebih dahulu ridha, kita kena ridha, setuju dengan takdir Allah. Kita tak boleh tak setuju. Yang kedua, sabar juga. Jangan kita tak sabar, kita sabar juga. Jangan kita buat apa-apa dengan diri kita atau dengan orang lain atau pecahkan barang, sabar juga. Jadi dua. Untuk ridha, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ini tunjuk ridha. Okey, ana ridha. Lillah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Musibah ridha. Untuk tunjuk sabar, alhamdulillah. Alhamdulillah biasanya orang bacanya dengan hati yang tenang. Alhamdulillah ala kulli hal. Yani segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala atas segala keadaan. Okeylah, saya syukur pun kepada Allah. Saya syukur kepada Allah atas musibah atau masalah ini. Mudah-mudahan Allah akan gantikan yang baik bagi dia, kafarah sebagainya. Okeylah. Lagi. Ya. Naam, Allahumma ajirni fi musibati wa khulufni khairan minha. Ini juga antara doa. Sebenarnya doa-doa untuk musibah, untuk masalah banyak. Al-Imam An-Nawawi dalam kitab Al-Adhkar, Al-Imam An-Nawawi dalam kitab Al-Adhkar sebutkan banyak doa. Bukan ini saja, banyak. Kita pun yang tak hafal pun banyak. Ada yang panjang, ada yang macam-macam ada doa. Hatta musibah pun tak sama semua. Ada musibah ada doanya lain, ada musibah lain yang macam ni, yang jenis macam ni dia doanya lain. Jadi banyak doa-doa yang Rasulullah SAW ajar kita banyak. Cuma apa-apa yang kita hafal itu baik. Dan yang lagi penting, dan yang penting juga sekali dengan doa itu perasaan kita. Hati kita macam mana? Hati kita paling penting kita kena rasa ridha dan syukur. Sabar. Ridha, syukur kalau nikmat. Ridha, syukur. Jangan lupa Allah, kita kena syukur Allah. Orang dapat nikmat lupa Allah, tak syukur. Kalau musibah itu kalau nikmat. Kalau musibah kita ridha dan sabar. Ridha dan sabar. Kita ridha kepada Allah, takdir Allah, juga kita sabar. Jangan kita tak sabar lawan takdir atau tunjuk Allah Subhanahu wa taala kita tak setuju dengan takdirnya. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ada soal lain? Siapa nak tanya? Dah habis? Okey, insya-Allah kita sudah habiskan kalam atau syarah tentang bismillah, tentang alhamdulillah, tentang selawat atas Nabi SAW, dan kita telah share banyak faedah tentang Nabi, tentang syarat Nabi, tentang beberapa perkara yang tadi kita telah syarahnya. InsyaAllah kuliah yang akan datang kita akan masuk tajuk kita yang betul, iaitu akidah. Kita akan masuk dan akan terangkan apakah kewajiban yang pertama atas manusia, muslim dan bukan muslim. Apa perkara yang wajib?
atas mereka, yaitu ma'rifatullah. Itu yang kita akan terangkan insya-Allah pada kuliah yang akan datang. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbal